nervously on Satu Nyawa. Macam tu. Dia lepak ke? Thank you for the event, Meera. Welcome. Hope korang enjoy lah, ya. Ya, ya, ya. Wanna go to the castle? Go which castle? Oh, yes. Yeah, you forgot eh. Our wait, what castle? Girl Avengers. What castle? What castle? The Girl Avengers. Yeah. Nak join? Nak join? Boleh. Apa? Record apa? Tak, korang nak buat apa ni? Kita nak pergi ni yang apa-apa tu? Payung. Ni, nak pergi nak Castle Gavengers. Tak apa kan, tak ada yang lain? Kita ada semua ke? Tak semualah. Ada kita pun macam okey betul. Aizu ada teman juga ni. Okay, thank you. You need to hold this sekali, okay? Ni. Oh, tu, ni jauh. Bapak terbang kabut. Ui! Jangan. Where are you guys at? Dragon. Thank you. Weh, kau dah gigi aku buang ajar ya. Where are you guys at? Bunuh dragon. Kesian tu ni village. Ni village apa ni? Tak. Ni enemy. Raid. Oh. Nak raid ke? Jom lah raid kejap lah. Lalang. Wait, you guys ah, you guys tinggalkan I. Kita orang sebelah kiri. Sebelah kiri. Oh, mak kau. Where is it? Sebelah your... Sini. North. Ni. Okay, jap. Taehyung, stay close with me, okay? Pegang tali ni. Sekejap, tak reflect. Sini. Sekejap, aku guna pedang ni lah kot. Pedang, jom. Okay, I'm coming. Sekejap, pakai. I'm coming home. Aduh, kau ngajar. I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Let the rain wash away. Mati kau. What the heck is that? Oh my god. This is our first adventure, Taehyung. Mati kau. Oh my god, look at this place. Member semua jatuh dulu kat bawah ni. Kena pek. This part apa ni, Meera? Tempat apa ni? Tempat. Macam tu. Oh tu dia. Yes. Let's okay, Taehyung jangan lalu depan I, okay? Aduh. Yes, kena. Aduh. Benci betul lah pakai sweet pad. Betul lah. Chicken pad. Wih. Mati kau. Yes, Taehyung, you saw that. That's how you kill orang asli, you know? What? Bukan asli. Oh. Bukan yang nak kutip bukan eh? Bukan. Oh, tu ada seorang lagi. Another one. Ada. Tu sana. Oh, mak kau. Okay. Ada. Telajak lah, Riz. Habis. Ada lagi, Riz. Oh, dia kat dalam ni. Okay. Mati kau. XP dulu. Boleh buka masalah. Boleh buka dah. Dah boleh buka ni. Tu. Tu bukan jahat tu. Ular tu jahat ke? Tak tahu. Ke? I don't know. Good wife. Dia bunuh orang. Zimba woman. No, tak boleh. Dia akan mengorat mata heel. So, I'm gonna kill them. Mana steel ingot? Wah. Golden apple. Taehyung! Thank you. So lucky. Golden apple. Lucky. Taehyung, look! It's a dragon! Beetroot. Melon seed. Melon. Tadi siapa tak ada look pick tu. Ambil lah. You like that dragon? Hello, kapet. Wah. That's a beautiful dragon. Taehyung luck. Dragon. GD. Big Bang. Oh, Big Bang. Taehyung first time dia tengok dragon. Dia suka tengok dragon. Oh. Nak putih! Wih. Ada bos dia? Konten. Ada bos dia? Oh, nak ambil kepala dia kan? Bos dia ada tu kot. Weh, ada castle lah belah kanan. Oh. Weh, dia lagi dekat castle ni. Oh no. Apa? Kejap, korang kat mana? Oh, sana. Kote! Mana? Kote! Weh, kau woi aku? Kau woi aku? Kau ajar. Aduh. Akita! Piu! Can I hear it? Kote! Taehyung! Tuntun belakang tu!
Oh, nak aku babi. Engkau lah babi. Paru. Oi, kau teh menjerit tu ha. Oi, wei, wei, wei. Alah. Betul tu. Breaking door. Dia punya bos tak ada apa? Oh, kote lagi. Bos tak ada. Kote. Ha tu? Muncul lagi. Ha tu, nak kote ni jerit tu. Kenapa dia nak kote? Pukul dia? Ha. Kau babi! Ya. Dia kata kau babi, kau ajar. Uga, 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 uga. I am now the chief of here. Blah, blah, blah. Baru? Oh, dia cakap I babi. Dah tu je ke? Yang ada? Serius lah? Ya, serius. Tehyo, careful, careful, careful. You don't walk, walk, okay, careful. I takut you mampus. Yes, eh, siapa tu? Wow, what is that place? Tak tahu. Cantiknya. Kan? That is so cute. Isn't that gereja? Jom, I don't know. Jom tengok, jom tengok. How about my wedding kat situ? Boleh jo. Oh my god. Oh, ramai, ramai, ramai. Oh, dia bawa palang besar. Belakang-belakang eh, belakang-belakang. Tayu, tayu, stay here, stay here. Eh, dia lantun balik lah. Hah, lantun balik? Abo. Iya ke? Tak lah, boleh je tu. Tak pula. Tak, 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 ada tu, ada orang. Pakai aca. Mati kau. Where is it? Tak nampak? Ni tepi tu. Okay, done. Oh, mam lantun kau. I'm gonna kill them too. Wait, kenapa I punya bow tak kuat? Mati kau. Kenapa tak kena? Ew. I'm laggy. I'm lagging so bad. It's okay. At least I'm here with you, Taehyung. Mm. Tae, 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 tae. Wait. Wait, terkejut aku. Aku sulah. What is happening? Huh? Tadi oh, dia spawn lah. Mati kau. Mati kau. Sakit hati kan? Sakit hati biasa kan? Sebab kena penjara hari tu kan? Eh, kau buat apa dalam tu? Mati kau. Eh, tak. Wait, they can spawn? Eh, tak. Dia orang main balik dalam ni. Ah, mati dia kau. Dia lambat spawn. Ah. Eh, ada lagi ke? Oh, dalam. Ada lagi kat dalam tu. Ada dalam gereja tu. Ada dengan tenyu kat luar. Geram, geram. Badan dia aku nak wih, bunuh. Wih, banyak good wife. Ah, banyak, banyak good wife. Tenyu tutup mata. Ah. Assalamualaikum. Oi, mak kau. Ramai pula. Terkejut aku. Ramai, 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 ramai. Jangan masuk, jangan masuk. Tempat ni kecil. Okay, okay. Sebut kat luar je. Tengok kat luar. Tengok kat sini je, malul. Jom. Taehyung, tengok. Jom. Oh, Taehyung dia tengah tengok lembu. Okay. No, what? Dia tengah tengok lembu. Suka dia. Mati kau. Animal mati lover. Kau. Animal lover, Taehyung. Mak, kau pun mati. Kau pun mati. Matilah. Kau pun mati. Okay. Dah? Ah, dah. Pish, ni priest ni tak ada apa-apa kan? Yeah, dah. Jom, kita masuk. Let's go. Taehyung is safe now. Where is Taehyung? Masa Taehyung kau bisu? Ah, oh dia bisu sikit dalam game ni. I'm not sure why. Maybe dia tak beli microphone kot. But that's fine. Eh, hey, kau tengok babi ni. Ha, kenapa? Siapa babi? Mana? Mana? Tidur. Oh, tidur kan? Masa dia tidur? Tengok tu. Buai laju, laju. Sampai pokok sena. Ya Allah. Buang sampah lu. I nak selamatkan satu housewife lah. Eh, housewife lah. Good wife lah. Why? Okay. Why? Empire good wife is now following you. Come here. Diamond Shield tu. Hi. Hello. Hello. You mana? Oh, I'm on the way now. Ke Avengers HQ ke? Eh, tak, tak. Pergi ke village. Village yang apa? Desert. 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 Desert lah. Yang tengah raid kat sini. Kita orang tengah. Sorry, I kuatkan armor I tadi. Oh. So, sekejap. Macam village mana? Mereka macam sampai. Jap. Kita Weh, tolong ada banyak zombie. Weh. Weh. Weh, siang kan. I don't want Taehyung to die. Taehyung masuk rumah Taehyung. Wish, teleport terus.
Yeah, dia ada kuasa teleport, okay? Dia ada teleport pad. Noli? Hmm? Oh, tu. Hai. Hai, pukul Ender. Jom. Arah mana tadi, Abalul? Oh, sebelah sini, sebelah sini. Sebelah sana. Oh, dia bunyi ni. Where are you? Oh, Noli, Noli, Noli. Pusing, pusing. Where are you now? Sini, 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 sini. Come, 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 come. Malul, careful. Pedang tu bahaya, Malul. I takut tengok. Pedang ni? Ah, tu tak apa. Itu is a cat. Yes, you activated that. Yeah, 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 yeah. Haa, dia suka juga kucing. Apa dia? Suka juga kucing. Oh, dia memang animal lover. My Taehyung is animal lover. Ada church tu kan? Gigi church sana. Mati kau. Apa tu? What's that? Mati kau. Malicious kau. Oh my god, you like that? Oh, you don't like that? I don't like that. Isn't this the church? Yeah, the church. Hello guys. Hello. Ya, tutup pintu dulu. Hey! Hi Nolly. Oh, you bawa palung besar? I want, that's not mine. Oh, okay. Hi. You don't want to say my Taehyung? Say hi to my Taehyung. Say, what the heck is that? What the heck? Hi, Pat. Hi, so Taehyung. Yes. Wait, jangan push dia. They're very insecure. They're very insecure. So give him some space. Don't know what for. Kita kena tunggu sini sampai siang. Tunggu Aijuk, Aijuk. Oh, man. Oh, Aijuk, Aijuk. Okay. We wait here. Jump, let's go. It's morning. Okay. Hey, and the man, hi. Bye. Be careful everybody. Okay, Taehyung. Oi, perempuan ni pun nak ikut aku. Okay. Okay, okay, dia pun nak ikut. No. I don't know, biarlah dia. Dia pun nak join. Ni tarik lagi, ni tarik lagi. Ayolah, nak ian ni, narik ian ni. Kan. Oh, dia jadi Hamlet, dia berlaku jadi Hamlet. Let's go. Jadi Hamlet eh? Yes, dia jadi Hamlet. Pedang Azimat. Yo, YOLO. Bukan kat atas tu ada orang. Korang main masuk. Mati kau. Where did you get I? Good luck. Tak apa. Just tenang. Pusing. Lari Taehyung. Ada pagat lah. Wow. Ya, lalu luar. Taehyung. How we get the in the in? Okay. Okay, Taehyung. I guna spider pet lah. Are you sure? You sure? Oh, okay. Taehyung and Hamlet clone. You mention it. You do not die, guys. I don't want to die. Boleh tu. Mana pintu dia? Ni depan. Ni dekat depan. Korang cakap kat belakang kan? Tak tahu, Aki follow je. Siapa yang jalan tadi, aku follow je. Aki jangan follow aku. Aku pun sesat. Aduh. Why are we pusing-pusing kat ni? Oh, pintu dah buka. Oh, sini. Taehyung, jump. Oh! Who shoot me? Oh, ni. Belakang. Mira just tahan je ni. I tengah tahan ni. Ya, yeah, okay. Pukul lah. Noli pukul. Oh, okay. I thought I'm like holding down here. Aduh. Oh, okay. Dah. I settle. Dah. Mana pintu dia? Tak ada pintu. Atas. Nak ketuk ke? Ya. Yeah. Oh, tak ada orang turunkan. Kejap. Jap. Kejap. Macam mana? Sebentar. Mana dia punya sebentar, gate, anak-anak. Gate control. Okay, jap. I guna spider pad je. Mana gate Taehyung. Control dia? Stay behind Taehyung. Kena tipu. Jap. Mari turun. Prek. Macam mana I nak masuk? I tak ada club pad. Jap. Tunggu je kejap. Kejap. Dalam ni ada orang. Oh, patut mana? Mana gate dia? Ada dekat okay. Atas. Peliknya. Are you ready nak turun? Yep. Wait, jangan lupakan air kat luar. Tak, sekejap. Tengah cari gate. Aku turun bawah lagi. Saya bawah lagi. Oh, shoot. I hope. Ramainya. Bukan ajak penoli. I semua nak lawan, but dia ramai ni lagi. Atas. Tu lah. Bawah lagi bawah. Dah lah, oh ni kot. Sekejap. Oh, main.
Loli, maybe you just pecahkan pintu tu kot. Just buat jabatan. Oh! Okay tak tu? Yep. Is you guys okay? Kita nak kat dalam lah. Aku dengan teman kita tapi dia jauh-jauh je lah. Sebab aku masuk ke tepi lah. Don't tengah, don't tengah nak buat ni. Sekejap, mana mana pintu? Oh ni ke? You cannot use enemy gate. Sekejap. Oh my god. Sekejap. Okay. Oh! Tu ada button. Ada button. Oh lol. Yoku wing! Bansa! Yay! Lawannya eh? Mana button? Masuk, masuk. Tu, button ke bawah. Bawah? Taehyung sini, careful, careful. Jangan dulu depan. Oh lol. Cannot press. Don't kill. Okay, jump. Aku mati. Kau yang tak macam berut tu. Si baik Taehyung masuk dulu. Taehyung masuk dulu. Good kali. Good wife mana? Oh, di good wife mana sini? Eh? Mana? Tak ada. Wih, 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 ramai. Eh, aku duduk belakang Meera. Wih, malun lu. Malun, wih. Kejap. Sekejap. Ada lagi apa, Meera? Tu? Wait, wait, wait. Dekat korang Noli. Oh Noli, jangan jangan Noli ya. Noli sini, Taehyung. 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 I terbunuh. Taehyung sini, Taehyung. Tak, bukan Noli. Boleh tak bawa masuk Taehyung tu dalam botol? Seram. Masukkanlah Taehyung kan tak kahwin kan. Noli, malu takut Noli. I nak dia Noli pergi. Okey, okey, okey. Mi, mi belakang, mi belakang. Okey, dah. Okay. I nak Taehyung ni adventure, okay? Okay. Noli pergi depan, ya? Sekejap, ada lagi ke? Ni, tak. Ni NPC. Dah habis. Terbuka. Women. Oh, Taehyung boleh duduk situ? Taehyung boleh duduk sini, Taehyung? Weh, dia ada penjara tu bawah ni? Oh, tak boleh. Penjara? Haa. Penjara? Dia ada penjara bawah ni. Dia dekat atas satu. Atas satu. Ikut Aki. Okay, Taehyung, stay here, okay? With other people, okay? Careful, okay? Jangan mati. Bawah. Noli atas, bawah. Atas belambak. Bukan, atas, tak ada. Bawah. Atas belambak. Okay. Woi, terkejut. Udah. Terkejut. Salah, salah. Wait. Hei! Ah, sini dah bersih. Jap. Ini tempat tadi. Damn. Okay, siapa pergi nak pergi atas? Okay. Siapa nak pergi atas? Pergi atas. Noli, pergi atas. Depan. Okay, depan. Yes, your turn. Oh, man. Bilik-bilik tu. Ada ke belakang. Oh! So many people. Pergi bawah dia. Ada dekat dalam bilik. Aki, kat sini ada orang lagi, Aki. Dekat atas memang sakit dia tak pakai. Sini, sana. Hujung sana. Ya, saya pandang. Ada yang dekat bawah masih. Ada ke? Tak apa. Sambung je Noli, sambung. Tutup. Mana ni? Siapa like? Okay, mana ada dekat wall lagi, ada ground lagi satu lagi. Sekejap. Tadi ada ground, ada ground. Aduh. Jangan turun seorang. Wait, aku nak join. Tu, cheese tu. Cheese. Ada lagi tu. Ada benda. Mana? Makan cheese. Tutup gate lu. Ada orang ke? Dekat atas berambak. Malu, why you know? Kat bawah ada satu tau. Malu takut sebenarnya, takut terkena Loli. Loli. Dah lah weapon ni. Masalahnya dari tadi lagi duk cari, tak jumpa. Yelah, dia dekat. Siapa bagi arrow tu? Hai Zuk. Zuk kat atas. Okey, kat mana? Where are you? Okey. Okey, you nampak eh lain. Situ. Situ clear. Oh, dia tangga satu lagi. Okey, fine. What the heck? Habis atas clear. Bawah? Atas. Ada satu lagi ni. Ada satu tu, seko tu. Kita kat mana? Oi. Dia spawn lagi ke? Tak, kalau dekat baru dia spawn. Lah. Tu chest, cuba tekan chest lagi. Mana? Shoot dekat daripada jauh. Where are you at? Tu bawah. Geramnya. Mana dia? Wow, saya boleh shoot. Apa benda? I got a better solution. Apa kata kita just pecahkan dinding je tembus? No, please. Siapa nak baiki? Kau nak duduk. Just pecahkan dinding and then cari. Dah, geram. Baiki aku kemudian. Saya, thank you, Meera. Settle. Oh my god. What? Tu ada lagi? Dah. Ya. Is that the last one? Tak ada buka lagi.
closest enemy. Dah. Dah. Oh, dah. Oh, finally. Oh my god. Noi. Sama-sama je lah. Susah je. Kenapa ada? Oh. Banyak emerald. Ujung. Wait. Mana nak cari mata hiok? Tak tahu. Atas. Oh, ada penjara kat bawah ni. Ah, boleh masukkanlah sesiapa penjara dalam ni. Eh, penjara jangan buka eh. Ada no chipul. Sebab penjara tu ada all the bad enemies literally can hit you lah. Oh, yeah. I think I know. Golden apple. Okay. Hi. Alright guys, so this is the new Girl Avengers punya area. So I nak pergi ambil waste. Yeah, Girl Avengers. Sini saya ambil semua barang kat treasure. Ah, kat sini je lah senang. Korang pilih bilik lah ya. Sekejap. Mana hujung bilik purple? Sekejap, but before that, I nak laju sangat. Wait, korang kat atas lah sekejap. I nak naik eh. No. Tak, barang I kat sini dulu lah. Oh. Eh, korang tak nak activate waystone dah? Ada waystone tak? Sekejap, ada waystone. Nak pergi letak sekejap. Jom mana? Jom kita ramai-ramai pergi sana. Kita officialkan ni tempat Gavengers. Jom sini. Pergi kat Meera. Jom kita merasmikan. Ini adalah tempat Gavengers. Okay. Tak kat sini eh. Wait, mana Tae Hyung? Tengah sikit lah Meera. Kita takut. Tak, dekat sini. Okay, Meera buat ni. Where is Tae Hyung? Ada. Atas ke? Nah, there you go. Dah, boleh dah? Dah. Activate HQ Gavengers. Yeay, Tania. Oh, Tae Hyung kat sini, okay. Mana Gavengers? Ni, kat sini. Yeay! Yeay, dah. HQ Gavengers. Yeay, boleh balik. Okay, aku nak cek bilik aku. Wow. Minat cek dengan Adam. Okay, Zuk. Jom belah. Because it's purple. I talk. Okay. Kita belah, Zuk. Mana bilik air? Mana bilik air? Zuk is a girl Avengers also? Okay lah, boleh lah. I'm genders. Zuk pun sama. Yeah, Zuk is our girl Avengers too. Welcome to the girl Avengers punya squad. Dah bukan ke. So yes, I dah tolong diorang. Ui, baik kena tolak lu. I dah tolong apa raid the new castle, but honestly I'm not so sure if I'm gonna stay here yet. Sebab macam yang katalah, I mungkin nak jadi lone ranger lepas ni. Tapi tak apalah, kawan tak kawan. Cik, kawan tak kawan. But no, I mean, saja. I just want to travel a bit more and then maybe find a few more places that I can just call my own. But pun, thank you so much for watching today's episode. I hope to see you guys next time, alright? Bye.